Bila korang baru beli kereta, apakah benda-benda yang korang nak tukar kat kereta korang untuk bagi kereta korang ada performance sikit, ada nampak cun sikit, dan bila korang pergi event, korang tak malu nak buat kereta korang. Ini adalah top 5 modifications yang korang boleh buat dekat kereta korang bila korang dah beli kereta ataupun baru dapat kereta. Let's go on. Okay, sebelum aku cerita dekat korang apakah modification yang ada, ini adalah personal preference dan juga personal choice. Kalau aku dapat kereta, apa yang aku akan buat untuk bagi nampak lawa sikit kereta tu, and untuk bagi nampak lagi cun kereta tu, daripada segi performance ada naik sikit. So kalau korang ada suggestion yang lebih bagus, sila komen di bawah, kita alu-alukan sangat. Okay, untuk modification yang pertama, apa yang korang boleh buat dekat kereta korang bila korang dapat kereta? Tak kisahlah kereta baru ataupun kereta second ataupun kereta lama, ini adalah first step yang korang boleh buat untuk menaikkan lagi image kereta korang daripada stock ke modified sikit. Rim adalah sangat penting untuk looks kereta tu. Bila korang tukar rim, 70% lah aku boleh cakap look kereta korang akan nampak lain. Kenapa? Sebab rim ni adalah salah satu parts yang antara yang besar dekat kereta. Dan bila korang pakai, korang tukar daripada stock ke rim, contoh korang masuk RPF, nampaklah garang sikit kereta kau tu. Okay, selain daripada looks, apa yang korang boleh dapat daripada rims adalah apabila korang tukar rim, korang boleh dapat handling yang lebih bagus. Kenapa aku bercakap macam ni? So contohlah korang punya rim adalah 15 inci 6jj kan, tapi korang tukar 15 inci 7jj ataupun 8jj. Base area rim tu akan jadi lagi besar and akan improvekan handling korang. Macam kita belajar dalam sains, the bigger the base area, the stable the thing is. Itu yang apa aku belajar. Tapi benda ni sangat-sangat subjektif dan ada banyak explanation terhadap benda ni, so aku tak nak pergi dalam sangat. So kita move on kepada nombor 4. Okay, moving on kepada modifikasi yang kedua. Apa yang korang boleh dapat daripada modifikasi ini? Tadi aku cakap nombor 4, salah, ini nombor 2. So untuk nombor 2 ni, korang boleh tukar adjustable korang daripada stock suspension kepada adjustable ataupun kepada spring. Apa yang korang boleh dapat daripada adjustable ni? First kali korang boleh dapat kosmetik yang cantik, dan kedua adalah handling. Okay, aku explain sikit pasal kosmetik. Okay, bila korang tukar adjustable dekat kereta korang, korang akan mendapatkan tinggian dan kerendahan daripada tayar dan juga fender tu. Pigmentasi yang berjaya orang cakap adalah bila korang tengok the length between the fender and the rim is really low, but at the same time no sangat-sangat. So pandai-pandai korang adjust. Aku tak nak explain pasal benda tu. Itu adalah daripada segi kosmetik. Tetapi daripada segi handling pula, apa yang korang boleh dapat daripada adjustable ni? Bila korang masuk adjustable, korang boleh meningkatkan handling skills korang. Korang boleh meningkatkan handling kereta korang dengan mereducekan the point of gravity. Macam mana kita belajar dalam sains, the lower the thing, the stable the it is. So that is how you get stability and great handling for your car. You don't play with me, I can speak English, okay? So itu adalah apa yang korang boleh dapat daripada adjustable. Let's move on to the third thing. Hampa semua jangan lupa untuk book tarikh 18 hari bulan Mac 2023, hari Sabtu, daripada pukul 10 pagi sehinggalah 12 malam. Motomania akan mendarat di Perda Ventures Incorporated, Kubang Menerong, Pulau Pinang, untuk membawakan konsep yang sama daripada event Motomania Rebound kami yang lepas untuk pergi kat belah utara untuk hampa semua merasa. Apa yang hampa semua akan dapat merasa? Kita akan membawakan competition seperti two-step competition. Kita tengok kereta mana yang rev, pop and bangs. Kita tengok kereta mana api yang keluar paling besar. Lepas tu kita tengok, kita akan bawa juga limbo competition, yang mana kita tengok kereta mana yang paling rendah, serendah-rendah tanah mereka boleh pi. Dengan harga RM10 saja, hampa semua dapat tengok competition yang aku baru list tadi. Hampa semua dapat tengok line-up yang terbaik daripada JDM, NDM dan juga Continental. Hadiahkan event kami pada 18 hari bulan Mac 2023, hari Sabtu, 10 pagi sehingga 12 malam di Kubang Menerong, Perda Ventures Incorporated, Pulau Pinang. Stay tune. Ciao. Okey, untuk modifikasi yang ketiga, modifikasi ni lah ramai budak-budak kereta confirm akan buat kat kereta diorang, kecuali owner-owner Tesla. Sebab apa? Modifikasi yang ketiga ni adalah exhaust. Sebenarnya bila orang tukar exhaust, ramai yang akan fikir hanya untuk style, hanya untuk cantik. Tetapi sebenarnya exhaust ni, yes, dia akan mengeluarkan bunyi yang sangat-sangat handsome. Tetapi juga ada functionality dia di sebalik
setup exhaust yang cun. Pemilihan exhaust tu sangat penting. Sebab apa? Sebab bila korang tukar exhaust tu, korang boleh pilih antara korang nak bunyi yang macam bassy ke atau bunyi yang cun-cun je ke. Tapi macam aku personally, aku suka bunyi yang rabak, macam nak roboh kereta tu. Buat aku rindu dekat Sefiro aku. Sebab bunyi dia rabak, straight pipe. Itu adalah kesetapan ke-exhaustetan. Itu bab bunyi dan bab kosmetik. Tetapi untuk bab kalau kita nak cerita tentang setup, tentang functionality exhaust ni, macam-macam yang korang boleh tweak daripada exhaust. So kalau korang setup exhaust korang, aku tak nak cerita panjang lebar, tetapi aku je cerita kalau bila korang nak setup exhaust korang, korang boleh either setupkan untuk mendapat pickup yang lebih ataupun mendapat top speed yang lebih. So kalau korang nak tahu, korang boleh komen dekat bawah. InsyaAllah kita akan reply. Right, moving on kepada modifikasi yang keempat. Bila korang dah ada rim cun, bila korang dah setup adjustable cun, exhaust pun dah cun, next thing korang kena buat is korang masukkan tayar. Tayar ni sangat-sangat penting untuk kereta dari segi rupa, dari segi grip, dari segi handling dan sebagainya. Aku cerita sikit daripada segi look, daripada segi kosmetik. Bila korang pilih tayar ni, ada bermacam-macam jenis tayar. Ada semi slick, ada full slick, ada eco dan ada performance tires. Tapi atas korang macam mana korang nak set up tayar korang dekat kereta korang. Kalau korang nak better grip, better handling, better performance, korang pilihlah tayar semi slick. Selain daripada tu, apa yang korang boleh dapat dekat tayar ni, korang boleh pilih jenis dia punya tire wall. Tire wall ada yang flat wall, ada yang balloon wall. Ini semua atas macam mana korang nak set up korang punya fitment. Untuk mendapatkan fitmentasi yang baik, korang tengoklah tire wall mana yang sesuai untuk kereta korang. So macam-macam function sebenarnya tire ni. Ada daripada segi comfort, ada daripada segi nak jimat minyak. Tetapi itu semua sangat-sangat dalam dan aku takkan explain sangat-sangat dalam. Jadi kalau korang nak aku explain sangat-sangat dalam, korang bolehlah komen dekat bawah. Moving on. Untuk modifikasi yang last, iaitu nombor 5 adalah air intake system korang. So air intake system ni setahu aku ada 3 jenis. Ada drop in air intake system, ada cold air intake system dan juga ada open port air intake system. Ini adalah sekadar apa yang aku tahulah. So macam drop in air intake system ni, dia macam Satria ni aku memang asal-asal kalau kilang drop in air intake, aku just tukar dia punya filter kepada works engineering. Itu function dia adalah untuk membawa airflow yang lagi padu terhadap kereta korang daripada yang asal. Untuk yang kedua pula, open port air intake system. Open port ni yang macam kau tengok, macam mushroom tu kan. So apa yang kau boleh dapat daripada open port ni adalah bunyi. Satu bunyi dia macam ala-ala macam ITB lah. And selain daripada tu, korang akan dapat a slight change, small change of pickup dekat kereta korang. And last sekali adalah cold air intake, iaitu untuk mendapat udara yang sejuk untuk cooling system enjin korang yang terbaik. Itu adalah modifikasi daripada apa yang kita boleh tengok starter pack untuk korang buat dekat kereta korang. So kalau korang ada lagi suggestion, boleh komen dekat bawah bagi tahu aku. So jangan lupa untuk like, subscribe dan share. See you in the next episode. Apa-apa Roger. Ciao.